Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahilham. hamd. Kami dari Kuala Ketil Farm ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha. Semoga pengorbanan kita diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera buat korang semua penonton-penonton Destinasi TV. Bersama dengan saya Afad kali ini sekarang ni saya berada di Kola Keta Farm yang terletak di Kuala Selangor. Jadi kenalah bersebena dengan Hari Raya Korban untuk tahun ini. Kemeriahan dapat dirasai di Kola Keta Farm ni. Dan kalau anda lihat eh, di depan saya kiri kanan belakang ni, ini kereta-kereta ni semua ni ah inilah dia. Kereta-kereta di kalangan peserta yang mengambil bahagian dalam ibadah korban untuk tahun ini di Kola Keta Farm. Dan untuk ketua anda yang mungkin baru baru saja mengenali Kuala Kita Farm ni uh, nak recap balik lah kan bukan saja ada dekat Kuala Selangor ni eh, Kuala Kita Farm ni ada dekat uh, Tanjung di Perak lepas tu ada di Kulim Kedah dan juga ada dua ladang besar di Thailand ha, gempak kan dan bukan setakat itu saja untuk sumber makanan protein uh, haiwan ternakan yang ada dekat sini uh, yang mana kalau anda tengok nanti uh, kita ada nepia uh, ditanam juga dekat sini eh dan kalau anda masih lagi ingat uh, video kita yang sebelum ni kan Pak Jamal ada cakap dekat Afad dia kata Afad kalau kau free nanti raya korban datanglah kat sini. Ah, ha, tengoklah ibadah korban meriah tak meriah. Ha, jadi ha, saya dah menyahut cabaran Pak Jamal. Saya dah pun sampai dekat sini. Okey, jadi kepada anda semua, jom kita masuk dalam. Kita lihat kemeriahan ibadah korban di Kola Kettle Farm. Okey, sekali lagi. Cowboy Malaya Pak Jamal bersama dengan kita di Destinasi TV. Untuk tahun 2024, 14.45 Hijri ini, apa yang Pak Jamal boleh kongsikan? Sebab tempoh hari saya datang, Pak Jamal kata macam menggalakkan agar ramai yang menyertai berkorban korban tahun ini. Jadi macam mana? Kalau Pak tengok, uh, saya ada launching misi kola untuk mendapatkan daging asnaf sebanyak 40000 kilogram daging untuk kita edarkan kepada golongan asnaf mm -hmm. tapi macam kita mention tadi mm. alhamdulillah pada tahun ni Wah. sokongan galakan daripada rakyat Malaysia daripada netizen, -netizen di luar kepada golongan yang memerlukan tu adalah sangat-sangat memberansangkan tahun ni bad. Wah. Alhamdulillah yang 40000 kilogram daging tu bagi saya tak cukup, tak cukup lagi eh. untuk golongan yang memerlukan dengan okay. ramai lagi orang yang luar tu mm -hmm. tanpa diundang eh dia dah beratur queue mm. di luar pagar ...untuk dapatkan daging ibadah korban pada tahun hmm, ini, Pak. Okey. Jadi, untuk waktu sekarang ini... Um, ...masih lagi berlangsung sekarang ni. Saya share sebelum kita apa yang berlaku pada hari uh, ni Pak. Uh, uh, raya pertama, normally kita nak cater golongan-golongan... ...daripada individu okay. yang nak buat berkorban dengan kita. Uh, Termasuk juga daripada kalangan surau-surau... Uh, uh -huh. ...masjid dan NGO. Eh. Uh -huh. Kalau apa tengok pada raya pertama di sini... Uh -huh. ...macam kenduri, Pak. Kalau uh, macam uh -huh. ni, kita jalan kampung. Uh -huh. Macam ni lah, ramainya kereta, ramainya uh -huh. manusia... ...dan uh -huh. kita buka kema. Kita sediakan ketupat... Kita sediakan rendang Kita sediakan lemang dan sebagainya Untuk jamu dia orang. Raya kedua pun <laughs> Begitu juga Tapi oh, okay. ha. raya kedua Kita dah mau kepada Syarikat-syarikat yang besar okay. Ataupun agensi JLC Agensi company yang besar ha. Ha. Raya ketiga ha. Kalau tengok kereta yang sampai kita terpaksa dapatkan rela oh. untuk bantuan parkir dan sebagainya yeah, adalah daripada kenanga investment uh, financial institution mm. lah pada Pardon? negara kita mm. ni dia pun nak cuba membantu kolah mm. ataupun nak mm. menaikkan semangat mm. kepada rakyat di luar tu uh -huh. betapa pentingnya ibadah korban uh, apa tengok tadi uh. hari ni kita ada lebih kurang dalam 400 lebih peserta mm. yang datang mm -mm. untuk menyelesaikan ibadah korban mereka. Siapa di kalangan peserta-peserta daripada company JLC dan sebagainya yang setiap tahun yang konsistenlah mengambil lembu buat Jamal ni. Salah satu customer yang terbesar untuk Ola Geta Farm adalah Bank Rakyat. Okey. Tahun ni Bank Rakyat telah memecah rekod uh -huh. daripada first year eh kalau salah uh -huh. salah saya kalau saya ingat daripada 34 ekor uh -huh. dia naik kepada 90 lebih. Oh. Tahun ketiga dia naik dalam 120 lebih dan tahun ni dia pecah rekod sebanyak 100 87 oh. ekor. Selain daripada Beret, uh. our major customer uh. adalah Yapim. Tahun ni juga uh -huh. Yapim membuat pecah rekod menyediakan lembu korban sebanyak 183 ekor, uh -huh. hampir rapat dengan Berayat. Uh -huh. That is the two major uh, customer uh -huh. dalam kolaborasi pada tahun uh -huh. ni. Okey Pak Jamal, uh, tadi Pak Jamal mention 96 jam non-stop. Uh, untuk penyebelihan ni dah sekarang ni berbaki lebih kurang dalam beberapa jam lagi ni sebab hari ni dah uh, raya ketiga rasa-rasa berapa ekor lembu yang bakal lagi dikorbankan Masya-Allah kan? kalau tengok saya punya uh, pace team saya pada uh, tahun ini hmm? kita tengok 100 hari okay. diorang boleh selesai contohnya pada raya pertama uh -huh. masa yang singkat tu diorang uh -huh. boleh complete 96 ekor. Okay. Kalau kita tengok semalam diorang berjaya complete dalam 120 ekor. Oh, tinggi. Kalau tengok apa pada pada raya hmm. ketiga ni, uh, ni target kita hmm. pada hari ni daripada hmm. pagi tadi hmm. sampai ke jam pagi uh, 7 pagi esok kita target 145 ekor. Okay. Supaya kita <coughs> boleh complete tadi <coughs> sebelum menjelang maghrib. Okey. Berapa jumlah kaki tangan yang bersedia untuk proses penyembelihan ni daripada awal sampai akhir? Kita tengok sekarang ni satu shift kami bergerak lebih kurang dalam 75 orang. Oh. Kalau okay. tengok dalam dua shift ni uh. Kita memerlukan 150 orang Daripada Tim kola itu sendiri mm -hmm. Kita ada lebih kurang Dalam 40 lebih sahaja mm -hmm. Selebihnya daripada itu Kita bagi peluang Kepada rakyat jelata Kita bagi okay. peluang Kepada penduduk sekitar mm -hmm. Untuk dapat peluang Menjana ekonomi mm -hmm. Dalam masa tempoh Empat hari ni Saya rasa benda ni mm. Something korban Yang betul, lebih betul. besar Besar sebenarnya Pengorbanan erti korban itu sendiri yeah, kan. Pak Okey Pak Jamal Jom kita masuk dalam Rumah Sembeli Untuk kita lihat sendiri dah Proses penyembelihan Untuk ibadah korban kali ni InsyaAllah okay, Pak Terima kasih Pak right. Terima kasih Alhamdulillah um, Jadi dia Kalau ada ada pasal sekat sekat hari uh, Pada peserta bersama-sama bertabir uh, Sebagai tanda umur eh, Proses penyembelihan Yang sedang pun dijalankan Okey sekarang ini saya dah juga empat jam Dah masuk dah ke dalam rumah sebeli ni Gambaran sebenar ketika hari air korban ni Berpuluh-puluh beratus-ratus Beratus, beratus ekor. Uh, ekor lembu yang bakal disembeli Okey Pak Jaman. Jaman cerita sikit Pak Jamal untuk proses penyembelihan ni. Okey Fat, macam kita pernah kongsikan sebelum ni, ha. mesin ni merupakan mesin yang pertama dalam Malaysia yang menggunakan teknologi, <tuk> teknologi yang yeah. paling tinggi. Uh -huh. So macam kita mention tadi, uh -huh. daripada holding yard masuk ke dalam tempat proses penyembelihan eh? sampailah ke proses yang terhujung adalah proses dibonik. Kalau konsep yang konvensional atau manual ni, kita dapat hasilkan seekor dalam tempoh sejam반. Okey. Tapi dengan teknologi yang ada ni uh -huh. kita tengok sekarang ni, alhamdulillah pada masa hari ni eh? ataupun hariaya ketiga ni, uh -huh. kita dapat proses 12 ekor ataupun 3 proses ekor dalam tempoh 1 jam. Oh cepat. Dan pada proses semelihan eh. sampailah ke proses debonding tu guys. Macam mana prosesnya macam orang yang join, berserta, jadi peserta, eh. jadi boleh masuk ke dalamnya untuk melihat sendiri lah Kepada sesiapa yang nak buat korban tu, eh. dia orang boleh buat tempahan awal, eh. dia orang boleh masuk booking dengan lebih awal eh. untuk menyaksikan penakakan korban dia dengan mata kepalanya sendiri. Di kalangan kita sekarang ni ramai yang mampu buat korban, eh. tapi tak ramai yang dapat mencari Peserta ataupun golongan asna ataupun golongan fakir ataupun golongan yang memerlukan tu untuk diagihkan dengan secara yang adil. Yep. So dengan kola ni insya-Allah kita dah ada list senarai agihan kepada asna kepada yep. orang yang memerlukan lebih kurang 68 institusi termasuk pusat hafiz yep. termasuk kepada golongan-golongan warga emas kepada hmm. uh, rumah-rumah anak yatim uh, ada 2 3 4 flat yang kita consider sebagai uh, golongan fakir dan miskin. Yep. So ini adalah sasaran kita yang mem yang membuatkan kola mampu untuk mengendalikan ibadah korban dan mampu untuk mengagihkan satu per tiga daripada bahagian asnaf tu yep. kita wajib kita Betul. sedekahkan ataupun kita agihkan kepada yep. golongan asnaf itu satu poin yang bagus yang Pak Jamal kongsikan kepada anda sebab ramai juga di kalangan kita yang menyertai ibadah korban ini mereka tidak memikirkan ke manakah agihan itu akan diberi betul mereka lebih teruja dapatkan seekor lembu ah kan untuk mereka nak proses penyembelihan untuk next kita punya target adalah kita nak tambah kita punya hiding machine hmm? so insyaallah target kita pada tahun depan kita dapat sembelih dalam tempoh sejam lebih kurang dalam 15 ke 20 ekor insyaallah insyaallah dalam tempoh sejam bakal berjaya dicapai suatu insyaAllah so, hari insya nanti pada jamal okey saya tengok daripada hari tu sampai sekarang ni untuk proses penyembelihan guna teknologi ni cuma lembu saja dan kita tahu yang ibadah korban ni kita boleh uh, buat untuk uh, kambing, biri dan sebagainya Jadi adakah kambing dan biri tu digunakan mesin ni juga? Kalau kita tengok Pat mesin yang ada ni adalah khas untuk lembu Pat okay. Dan kalau tengok tadi di sebelah kanan kita ada penyembelihan ternakan untuk uh, kambing Kamping. dan biri-biri uh -huh. Kita masih menggunakan cara-cara yang manual Tapi insyaAllah akan datang kalau kita tengok tahun depan cik rasa Uh, kalau ada rezeki kolah kita akan sediakan juga yang berteknologi tinggi hmm? untuk kemudahan sebelahan kambing dan biri-biri. Kita nak ke mana pula lepas ni? Kalau kita tengok, tengokkan ha. selepas sembelih kita akan uh, lapar dia lepas, okay. dan uh, kalau hujung daripada proses area ni hmm. adalah kita ada proses untuk potong carcass orang tahu potong empat saja. Okey. Selepas potong empat kita akan masuk area processing area. Hmm. Selepas di tu kita akan hantar carcass ni ataupun daging-daging lembu ni kepada kita punya chill room selama enam jam hmm. untuk kita proses sejukkan dia. Hmm. Kita nak make sure betul-betul daging tu dah kering dan jatuh laganya dan selepas tempoh 6 jam kita akan bawa keluar benda daging tu di area processing area okay. untuk proses deboning. Di bawah ni adalah di mana proses untuk luruhkan daging uh -huh. dan untuk tujuan pembungkusan. Ber. Oh, Okey, itu yang terakhir sekali lah. Yang terakhir uh -huh. sekali uh -huh. sebelum pengagian. Baik. Maknanya Pak, nanti kata mudah hmm. selepas proses packaging tu kita akan hantar balik hmm? semua produk-produk ni ataupun semua daging-daging korban ni kepada kita punya freezer. Saya tunjuk kepada anda semua yang ramai dekat kawasan sana yang hmm. tak ada kesempatan ataupun tak ada masa untuk membuat ibadah korban. Boleh tengok daripada video yang kita hasilkan ni untuk bagi kesedaran kepada orang ramai betapa pentingnya ibadah korban kepada rakyat Malaysia. Betapa pentingnya ibadah korban kepada umat. Islam di negara kita sendiri. Ya. Yep. Insya-Allah, Pak. Insya-Allah, jom kita datang. Okey, Oh, Uh, Jamal kalau tadi kat luar saya panas, dan sekarang ini saya dah sejuk gigil ni. Okey, okay, yeah. sekadi saya berada betul-betul dekat dalam bilik chiller ni. Chiller. Ah, uh, okey, boleh cerita kan keberbentun kegunaan bilik chiller ni. Okey, bilik chiller ni ha. uh, uh, apa dan kontra apa penonton di luar sana? Ah, ha? uh, kondisi dia punya suhu dia adalah daripada 0 to 5. Uh, Selepas sembelihan berlaku, selepas lapah tu berlaku, hmm? kita akan buat masuk dalam chiller dulu hmm? untuk tempoh lebih kurang dalam 4 ke 6 jam untuk proses Uh, turunnya darah-darah kotor dan sebagainya lah oh. supaya daging itu lebih firm dan mm. lebih higien mm. sebelum kita buat proses deboning. Okay. So this is the best concept yang kita bawa mm. dan kita akan biarkan mm. lebih kurang dalam 4 ke 6 jam untuk proses penyejuk ataupun pencilan oh. belatulah. Okey, patutlah kalau kebiasaannya yeah. saya pernah melihat gambaran proses penyembelihan ni di surau masjid. Ya yeah, betul. Kadang-kadang mereka lepas sembelih, mereka biarkan yeah, dalam betul. masa beberapa minit betul, saja, lepas tu terus saja nak potong daging lapar apa semua. Yeah. Oh, okey. Eh, konsep tu tak salah, ha -ha. tanya. Tapi apa yang kita bawa ha. ni lebih kepada kita nak uh, sediakan daging yang lebih berkualitinya. Lah. Yeah. Kalau daging-daging yang digantung ini tak boleh kita biarkan terlalu lama juga tak juga kalau kita tengok kat luar tu ada orang kata berapa lama kau hedging hedging ni kita biarkan kakak sendiri dalam bilik chiller ada yang buat 21 hari ada yang buat 30 hari lebih lama kau buat hedging atau lebih lama you all tinggal dalam chiller ni lebih kualiti daging tu kebiasaan orang yang buat tu adalah daging-daging yang berkualiti contohnya kat kita kita ada magyu ataupun di luar sana kita panggil wagyu so normally yang wagyu ni kita akan simpan 21 hari so normally yang hedging ni kita akan buat stick kebanyakan Elastik. Untuk bilik chiller ni, kita boleh gantung berapa ekor lembu. Kalau tengok sini ha. pad uh, tak besar sangat Pat. okay? tapi dengan dengan sistem yang kita ada ni, hmm? insya-Allah dalam ni kita boleh gantung 200 peha. 200 peha. Betul tak? Kita ha? boleh simpan at one time 50 ekor lembu sahaja. Okay. So bila masuk 4 dengan jam hmm? yang lama tu akan keluar dan yang baru akan masuk. Hmm. Kalau kita tengok pagi tadi dalam bilik ni penuh. Hmm. So bila tengok ada event tadi kita dapat yep. banyak yep. keluar. So this is uh, whatever yang kita left uh, yang tinggal lah. lah. yang tinggal ni hmm, okay. Oh Pak Jamal Oh tengok ni Kiri kanan depan belakang Meriah kat sini Pak Jamal Pak ha, ni memang kalau sabar tahun Buat korban memang meriah macam ni lah Macam ni lah Pak oh. Saya, saya bagi tahu tadi Daripada raya pertama Sampailah raya keempat oh. Beginilah keadaan di rumah semelikolah Yang dinikmati ataupun semua peserta korban yang hadir di sini ha. boleh tengok sendiri kesemulihan orang eh? sampailah ke proses untuk deboning ha? sampailah proses untuk packaging eh? sampailah kepada Agihan hmm. hati pelaku ha. ha. kalau untuk orang-orang hmm. anda semua sekarang ni kalau tengok yang proses timbang-timbang agak -timbang sini lah satu pack tu kena sekilo, sekilo. ya? sekilo ha. so apa yang kita buat sini ha. Pak kalau kita tengok tadi daripada proses sembeli ha. sampai proses lapar ha. tu ha. di sini lah saya kata tadi adalah proses untuk deboning di sebelah kiri saya ni adalah proses deboning ha. dia akan turunkan daging daripada per-per tu sendiri okay. so selepas dia turunkan daging tu dia akan alihkan kepada meja di sebelah kanan kita uh -huh. Untuk proses menimbang okay. Setiap satu kilo daging hmm. Kita akan Bungkus Di dalam plastik okay. Tetapi dia ada dua segmen uh -huh. Ada Kalau kata peserta Nak bagi lebih extra Servis hmm. Ataupun nak bagi lebih Hijin hmm. Ataupun lebih konsep Lebih nampak eksklusif Mereka okay. boleh request Kita packing Melalui vacuum pack oh. Masih dalam satu kilogram daging uh -huh. Kalau untuk tulang Kita akan potong dia ha? dan kita akan bungkuskan dalam 2 kg daging. Okey. So, kenapa kita buat konsep ni? Kita nak memudahkan untuk proses pembahagian 1/3 daripada lembu tersebut uh -huh. untuk kita edarkan kepada golongan yang memerlukan, untuk kita edarkan kepada golongan asnaf. Okey, jadi untuk proses pembahagian disediakan uh, daripada pihak Kuala kita sendirilah Insya-Allah, kalau ha. tengok kat sini kita utamakan untuk hari yang pertama adalah untuk proses sembelihan sampailah ke proses untuk Uh, packaging tersebut okay. Tahun ni kita target lebih kurang dalam 40,000 kg ataupun 40,000 pack daging okay. So 40,000 ni kita akan lakukan dalam tempoh seminggu selepas habisnya hari tasrik tersebut okay. Suasana so, kampung yang di kampung tu uh. -huh. boleh rasa, korang boleh feelkan di sini okay. Kalau tengok nanti saya akan bawa juga apa, -apa mm -hmm. kepada dapur kolah. oh, Kita okay. ada dapur di sini, kita akan bagi laluan kepada peserta korban untuk dia orang masak Daging korban diorang sendiri dan untuk diorang makan, untuk jamu selera mm. Kan kalau kita faham, Konsep korban ni ada tiga bahagian bat. Satu per tiga ni adalah wajib kita agihkan kita sedekahkan kepada golongan asnaf. Satu per tiga lagi kita boleh agihkan ataupun kita boleh sedekah kepada kawan-kawan, kepada relatif, kepada neighbours. Kepada siapa saja pun Dan satu per tiga lagi orang boleh buat balik Ya betul Bukan saja orang cakap Kalau kita ni berduit kita boleh buat korban semata-mata Kita transfer duit bagi duit sahaja Ya eh. betul ha, Tapi apa yang diceritakan panjaman tu Harus kita kongsikan bersama Pengalaman itu Harus kita buat bersama-sama Barulah kita dapat mengenali Erti sebenar korban itu sendiri Ya Okey baik Terima kasih banyak Okey, ah, sedar tak sedar, saya dan juga Pak Jamal dah sampai di New Zealand. Dah, <laughs> dah, dah. Okey, kalau tadi dekat New oh. Zealand, tak rasa sejuk sangat lah. Yeah. Ini memang bergigil. Eh? Ini Big freezer ni. Free. So, okay. untuk ha. maklumat 4 freezer ni kita maintain at negatif 25 ke negatif 30. Macam ha. kita makluman daripada awal tadi, daripada proses semula sampai lagi like proses uh, deboning, uh, packaging dan sebagainya, so final product korban ataupun perodak-perodak kita hmm. kita akan story di sini okay. dengan keadaan tu sejuk bekulah. Okey. So daripada sini yang kita akan buat pengagihan korban hmm. dan sebagainya. Uh -huh. So lah hmm. buat kita masukkan dalam freezer ni hmm. sebab kita nak maintain dia punya hijit. Hmm. Kita nak make sure daging korban tu dalam keadaan baik dengan kualiti tinggi hmm. supaya dia tak dicemarkan dengan apa tahu udara luar. Kadang-kadang kalau kita tak letak dalam beku ni buat hmm. dia daging korban ni akan uh, kusam, akan okay. bau bau sedikit dan uh. dia akan kehijauan dan sebagainya lah. Uh. So dengan proses ni uh. dia lebih uh, lah Proses penyimpanan daging uh, lembu ni di sini berapa lama pula? Ha di sini kita tengok pada penghantaran. Okay. So kalau kata penghantaran tu kita dari jadual. Okay. Selepas so, 4 hari tu kita akan start buat distribution. Okay. Ha. jadi kalau dalam satu bilik freezer ni Aha. boleh memuatkan berapa banyak ni? Okay. Ha kalau tengok kat sini ha. dalam freezer yang kita dulu tadi yang ni boleh isi 84 tan. Saya difahamkan dengan uh, sini juga ada dua bilik freezer eh? Kan? Uh, ada ada uh, apa? Uh, actually kat sini ha. ada 6 korum yang kita ada. Okay. So untuk freezer kita ada 5. Oh okay. Dan untuk chiller ada satu. Chiller satu. Yes. Baik, sebelum kita peku ni, ha. jom kita chiller keluar dulu. dulu Okey jom. See you again. <laughs> Okay, kalau dekat luar tadi Memang hmm. orang cakap bau lembu lah orang cakap kan Wangi-wangi hmm. ah, juga bau lembu yeah, Tapi betul. bau dekat dalam ni memang bau yang lain Sebab yeah. bau dia dah masak Ya. Yeah, uh, okey sekarang ni kita berada dekat dapur kola. Dapur kola. Uh, ah, uh, okey jadi maknanya daging-daging yang disembelih apa semua akan dimasukkan ke dalam dapur kola ni. Ya. Yeah. Ya, yeah, Pak. Selepas 8 tahun kita beroperasi ini adalah tahun pertama kita rasmikan dapur kola. Huh? Walaupun kalau tengok keadaan kat sini belum 100% complete tapi kita punya semangat uh -huh. nak bagi peluang kepada orang luar awareness kepada orang luar hmm. dengan daging korban hmm. saja hmm. macam-macam kita boleh buat untuk hmm. get together mengeratkan silaturahim hmm. boleh rasa sendiri dengan uh -huh. korban uh -huh. yang penting tak uh -huh. perlu yang berteknologi tinggi oh. Betul lah. Yeah. Dia bukan dapur ah, biasa. Eh. Bukan biasa. Jadi biasa. dapur teknologi tinggi ni Maknanya bila kita masak tu cepat. Ah cepat cepat. Yes ah. ya. Yes. Dia ada nama dia slow cooker ataupun apa-apa high pressure ataupun okay. slow pressure. Ah, ah. So kat sini kita ada dua-dua sekali hmm. untuk memudahkan masakan tu hmm. dengan kita boleh rasa ada uh, orang tanya. tu. Pijama ada orang tanya. Depa pihak kenanga ini sendiri, uh, apa antara menu juadah yang disediakan okay. untuk uh, saya. Eh, tak nak. betul. Thank oh. semua. Apa dia? Okey, main menu ini nah. kalau kita tengok korban, hmm. adalah pastinya ada daging, Turang. ada tulang, oh. ada kambing, hmm. ada lembu. Oh. So kalau tengok kat belakang ni hari ni kita sajikan kepada semua peserta korban oh. yang dimasak oleh dia orang sendiri ni, mereka sendiri ni kita ada sup gebok padu Ada nah. juga sup tulang dengan daging uh -uh. Dan pada masa sama kita tengok nanti akan ada juga kari kambing Mereka Ish. akan masak kat sini Allah, Allah. Secara tak langsung uh, tambahan tu kita ada juga lah buat ayam goreng dan sebagainya yeah. Ini adalah tambahan menu lah mm. Tapi the main dish adalah sup tulang daging korban untuk dinamati kepada semua peserta korban oh. pada hari ini. So, saya si tengok tadi kalau tengok dia orang potong bawang, yeah. potong sayur dan sebagainya is something like benda yang mm jarang jumpa di Kelang Valley lah. Betul, kan? betul, betul. so konsep kampung tu dibawa kita bawa di Kuala Kota Farm. Oh cakap macam kenduri lah. Macam kenduri uh, Kenduri lepas. di Kuala Kota Farm. Di Kuala, di Kuala Farm. Yeah. Okey, uh, saya rasa bertuah hari ini bukan saja saya uh, berkesempatan untuk pergi ke ladang uh, Kolakita Farm tapi saya dapat bersama-sama dengan Pak Jamal untuk turun padang orang cakap kan? InsyaAllah. Uh, memberi sumbangan daging-daging ni kepada mereka yang memerlukan. Uh, okay Pak Jamal, ya, sekarang ni kita Allah. berada dekat kampung mana ni? So okay. hari ni kita di kampung Hujung Permatang. Okay. So di kalangan penduduk hmm. kampung ni juga adalah di kalangan orang-orang yang memerlukan hmm. uh, daging-daging korban lah. Hmm. So hari ni saya nak tunjuk uh, ataupun nak bagi awareness kepada... Rakyat Malaysia uh -huh. Yang uh, Betapa pentingnya Korban uh -huh. Di sisi Islam Ini Kali. contoh uh, ya, Daging saya. Yang akan diberikan Kepada akan mereka diberikan. Lah. Memang Packaging memang macam ni eh? So kebiasaannya uh, Kita ada dua packaging Satu Kadang-kadang okay. Kalau uh, ada yang menginfakkan Cara vacuum pack Macam ni uh -huh. So kita akan uh, Agihkan dengan Vacuum pack uh -huh. Dan ada juga di kalangan yang uh, Kita agihkan Through plastik bag Macam oh, biasa okay. So kebiasaannya Setiap rumah Kita akan bagi Kita tengok rumah lah uh -huh. rumah kita, Dia akan dapat 1kg daging dan mm -hmm. 2 kg tulang. So agihan golongan asnaf ni diberikan di sekitar Kuala Selangor ataupun macam mana? kebanyakan daerah di Selangor, mm -hmm. di Kedah, di Perak kita cover. Okey, baik. Kota kan? dekat sekitar Kuala Selangor. So macam okay. bak kata orang kalau mm -hmm. kita cari rezeki kat tempat tu, mm -hmm. kita kena tengok pandang kiri dan kananlah. Kat mana kita nak agihkan? Sebab tu saya pilih Kedah, mm -hmm. Perak dan uh, Selangor. Aa. Kebetulan farm kami pun ada di Perak, Aa. ada di Kedah dan ada di Selangor. Bodok Tanjung, Kulim, Kulim dan Kuala Selangor. Kuala Selangor. Thailand uh, partner saya buat di sana. <gum> Okey. Jom baca bagi kita oh, okay, yo, kita bagi semua. Okay. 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 Assalamualaikum warahmatullahi. Kenal saya tak? Okay. ha, uh, kalau kenal dapat RM50 tak -tah -tah. tak. tak ni kita daripada Kuala kita faham. So kebanyak kebiasaannya setiap tahun kita akan agihkan daging korban lah kepada orang yang memerlukan. So kat sini saya ada bagi 1 kg daging untuk kakak. Tak apa. Kita tak apa. Okey. Okay. Okay. Dah. Okay. Itu yang real dia tu. Okey, okay, <laughs> ini satu kena geng. So, ni ada dekat anak-anak buah saya ni. Okay. 2 kg uh, ni 2 kg tulang. Saya bolehlah masak untuk husband ke anak-anak okay, ke. Okay, eh. Hey. Terima kasih. sama-sama yeah. insya-Allah. Doakan okay. kami okay, okay. yang pastinya. Doa okay. Doakan kita semua. Okay. Eh, hey, insya-Allah. Saya dah pun berpuas hati lah kan dengan layanan Pak Jamal daripada awal pagi tadi memang meriah lah orang cakap kan uh, ibadah korban ni kalau sebelum ni mungkin ialah pemahaman kita lihat di kaca televisyen saja ataupun mereka dengar saja kan pengalaman uh, melakukan ibadah korban ni secara manual tapi kali ini menggunakan teknologi kat sini okay. jadi saya sangat berpuas hati lah Alhamdulillah ha. kalau kita tengok daripada hari pertama sampai hari ni dah hampir raya ketiga. Yup. Setakat saya dapat info pada jam 4 tadi, kita dah berjaya semelih lebih kurang dalam 312 ekor. Alhamdulillah. So, ibadah korban ni bukan sahaja bukan sahaja hanya untuk semelihan, tapi dia lebih daripada itu. Dalam konteks yang lebih besar adalah pengorbanan kita pada, kepada kepada ummah sebagai ummah Islam. Dalam masa sama juga, kita dapat mempelajari eh, step by step, step apa by yang dibuat di Collegate Farm ini. Syabat. Dan sangat-sangat cepat nak sangat, sangat memudahkan kerja dekat sini. Dalam masa satu jam kita regap balik, kita boleh sembelih? 12 ke 13 ekor. Ah, kalau dulunya satu jam seekor je boleh. Eh? Okey Pak Jamal, anda kata kalau mereka ingin dapatkan perkhidmatan daripada Collagen Terfam ni, macam mana? Viewers dekat luar sana, kalau ingin mendapatkan tenakan korban anda pada tahun depan, sama ada kambing, biri-biri, lembu ataupun uh, kerbau, boleh kontak di bawah lah Kita ada pesan incar kat situ Untuk dapatkan booking yang terawal Dan nasihat saya kepada anda Korban ni adalah Bukan korban pada minit-minit terakhir Bagi saya nasihat saya kepada anda di luar sana Biarlah kita berkorban daripada Biarlah niat kita untuk berkorban tu Daripada awal lagi Kalau boleh 6 bulan lebih awal So untuk kuala kereta farm Kalau anda boleh plan lebih awal InsyaAllah slot penyembelihan tu akan dapat lebih awal. Yep. Kemungkinan besar boleh dapat dalam raya pertama atau kedua. Mm. Tapi bila last minute ini dapat merayu-merayu untuk dapatkan slot yang awal agak sukar untuk yep. kita. Yep. Yep. Sebab kita gunakan konsep first come first serve. Mm. There is no crony dalam uh, ibadah korban. Mm. Dan pada siapa-siapa yang inginkan daging tempatan. Mm. Kalau korban ini setahun sekali. Kalau sesiapa yang nak dapatkan daging tempatan boleh juga uh, layari website kami mm. Ola Meat House boleh dapatkan di kedai kami di Seksyen 13 Syak yep. Alam mm -hmm. dan juga kepada orang yang jauh-jauh di utara sana, di selatan sana, di timur dan sebagainya you all boleh dapatkan di hyper, -hyper market yang berdekatan kita ada 98 outlet okay. yang kita ada akan daging tempatan kita mm -hmm. termasuk kita punya uh, produk daripada Kola Kettle Pub mm -hmm. ataupun produk daripada Kola Beef mm -hmm. kita ada daging perap, kita ada kambing perap kita ada Meatball dan kita ada patty burger. Okay. So empat-empat ni adalah berkisar kepada pula tempatan. So jangan, jangan tunggu lagi. Boleh dapatkan di outlet-outlet ataupun di kedai kami yang berhampiran dengan anda. Ya. Yeah. Jadi Pak Jamal, insyaAllah kita Terima jumpa kasih lagi banyak nanti. Banyak. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Saya sangat-sangat bersyukur. Sangat-sangat mm -hmm. berterima kasih kepada Abad yeah. yeah. dan kepada yeah. Destinasi TV. Yeah kerana sanggup turun padang sama-sama bagi awareness kepada orang luar apakah kepentingan ibadah korban kepada masyarakat umum? Ya yeah, betul. Secara khususnya kepada sebagai umat Islam di dunia ini. Ya yeah, betul. Terima kasih Pak. Sama-sama. Akhir kata selamat Sama -sama. Hari, hari raya Aidiladha. Aidil Assalamualaikum. Bye bye.